cukup merupakan butiran program. Modul event merupakan satu program yang wajib bagi kelab ESCC diadakan. Ini kerana ianya untuk memperkenalkan ahli-ahli jawatankuasa kepada kelab. Dan AJK menjalankan tugas masing-masing dari mereka. Jika ada kerja latest, update segala perkara terkini dan jemputan. Membantu Presiden dalam hal-hal berkaitan dengan kelab. Dan yang terakhir adalah memantau dan membantu ahli-ahli MT. Nama saya Maria Sofiana Bakish binti Masya Fizal. Okay, peranan setiausaha adalah tulang belakang kepada hala tuju. Sisi akan kutip yuran sebanyak RM5 pada setiap semester. Lepas tu, macam biasalah kena pegang duit kelab. Dapat tuntut lain iaitu daripada MVP dan kelab. Saya perlu membuat tarif untuk kelab dan berkuasa dalam menentukan perjalanan event kelab. Dan seperti ini, soal ini adalah mengesahkan dokumen-dokumen pembelajaran untuk masukkan maklumat yang disediakan oleh pembelajaran. Okay, assalamualaikum. Nama saya Nurul Fatih. Okay, kita tugas saya sebenarnya iaitu menjaga orang ahli dan juga memasuki nama aduan. Yang pertama, saya akan menyediakan tempat untuk penggunaan kelab. So macam kalau macam kita dah tempah dewan dewan anggrek, saya lah orang. Mati ini menjadikan perantara dan penghubung antara kesatuan sama ada dalam fakulti. Memastikan tempat duduk peserta dalam satu tempat majlis untuk penjaga batas saja. Berikut merupakan biodata ceramah jemputan. Permainan yang disediakan oleh ceramah jemputan seperti tangkap lari dan ular naga dapat menggerakkan hubungan di antara ahli kelab dan juga dapat meningkatkan ketakasan dan kecekapan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syamil Zuhairi bin Muhammad Sabri. Ucapan saya, saya selaku ketua program untuk event modul. Ucapan saya sepanjang progres event ini, saya berterima kasih kerana menolong serta memberi tunjuk ajar kepada saya. Walaupun event ini merupakan first time buat saya, saya berasa amat gembira. Kata akhir, thank you for everything.